Wang lama RM1, tanda tangan Gabenor Bank Negara Dato Dr. Zeti, Akhtar, Aziz. Jadi wang ini sangat special. Ia kiriman daripada ia Royal Mint Selangor. All the best, all the best. Enjoy. Koleksi lama, ya, keluaran The Royal Mint Selangor, ya, Malaysia. Jadi ini adalah wang, ya, jadi wang RM1 yang dikenal sebagai, ya, tanda tangan Gabenor, Gabenor Zeti Akhtar Aziz. Ya, jadi ya, wang RM1 ini dibuat daripada kertas, belum lagi polimer. Jadi itulah kehebatan wang kertas ini. Walaupun nilainya RM1, tapi boleh jual RM lebih daripada 100. All the best.